Ni coklat. Dia pelik. Jom buka minda ajar. Assalamualaikum, selamat datang ke saluran ajar pendidikan di luar buku teks. Warna coklat adalah antara warna yang paling penting di atas muka bumi. Tak macam warna ungu ke warna merah jambu yang kita agak jarang jumpa. Warna coklat ni ada kat mana-mana. Warna pokok, warna binatang, warna makanan-makanan yang sedap, warna tanah, warna pasir, warna sungai Kelang. Malah manusia pun warna coklat. Rata-ratanya lah, alamak tak sensitif kan. Jadi coklat adalah antara warna yang paling indah, penting dan awesome. Cuma masalahnya kenapa ramai yang tak suka warna coklat? Bila cikgu tanya kita dulu-dulu, warna apa hang suka? Ramai yang jawab warna hijau, warna merah, warna biru, warna coklat, seolah-olah dilupakan dan dipinggirkan. Dan sebut pasal orang yang tak suka warna coklat, korang tahu tak apa warna yang paling hodoh sekali dalam dunia? Warna paling hodoh, wujud rupanya. Warna yang paling buruk tersebut adalah warna ni, Pantone 448C, yang dinobatkan sebagai warna yang paling dibenci berdasarkan kajian di Australia. Jadi warna coklat gelap ni lah yang dipilih untuk mewarnakan pek-pek rokok sebab tak nak galakkan orang beli. Sama macam kaedah letak gambar kanser, gambar penyakit dekat pek rokok lah. Tapi kenapa tak sekat dengan haramkan je Entah. Rokok tu adalah benda yang haram. Allah suka hamba-hamba ni yang bertaubat. Jadi kita kena banyak bertaubat. Bagaimanapun itu bukanlah sebab kenapa warna coklat ni pelik. Dalam video yang lepas saya pernah ceritakanlah tentang realiti warna pink yang tak wujud pada spektrum warna pelangi. Ya, video ni lebih kurang sambungan dia lah. Jangan kejar lagi dah. Jadi soalan saya pada anda semua, cuba teka apa lagi warna yang tak ada pada warna pelangi. Mesti anda tak boleh nak teka. Jawapannya adalah warna yang tak ada pada spektrum warna pelangi selain daripada pink adalah coklat. Mesti tak tahu kan, mesti tak pernah terfikir pun sebelum ni. Korang dah tahu? Jawapan dia dah bagi tahu dah. Ada dekat tajuk. Alamak, spoil betul. Jadi, warna coklat yang sangat banyak mewarnai planet bumi kita ni rupa-rupanya tak ada pun pada warna pelangi. Bukan spektrum warna pelangi ni adalah keseluruhan cahaya tampak yang kita boleh lihat. Warna coklat tak ada, tak wujud pada warna pelangi. Jadi sebenarnya cahaya coklat ni tak wujud. Dan sebenarnya bila kita fikir balik, pernah ke kita tengok cahaya warna coklat? Jadi cuba korang ingat balik waktu korang berjalan di kawasan kedai Tom Yum. Diorang kan suka pasang banyak lampu kan, lep-lap kedai dia. Cantik kedai Tom Yum. Dalam banyak-banyak lampu yang dipasang tu, korang pernah tengok tak lampu coklat? Tak kan? Lampu oren ada lah, tapi lampu coklat tak ada. Tak pernah nampak. Dan bila kita tengok laman web jual barang, kita akan temui sesuatu yang pelik. Cuba kita cari red light. Okey, ada lampu warna merah. Green light. Pun ada lampu hijau. Macam mana dengan pink light? Oh, ada juga lampu warna pink. Tapi bila kita cari brown light, ini yang akan kita dapat. Oh, tak ada lampu warna coklat. Warna coklat ni tak ada dalam pelangi. Cahaya lampu warna coklat pun tak ada. Jadi, adakah maksudnya coklat ni tak wujud? Habis ni semua apa? Aku ni warna apa sebenarnya? Jika hidupku selama ni penuh dengan penipuan. Sabar. Jadi sebelum kita mulakan sebarang protes untuk menuntut realiti kebenaran warna coklat yang sebenarnya,
Kita kena faham bahawa warna coklat ni dia bukanlah macam warna-warna biasa yang kita faham. Warna coklat dan cahaya coklat tu memang ada tapi bukan dalam fahaman warna yang kita biasa fahami. Kalau kita buka mana-mana perisian suntingan gambar, kita boleh lihat pada roda warna HSL. Kemudian kita salin satu gambar coklat daripada internet dan kita boleh pilih warna coklat itu untuk lihat mana kedudukannya dalam roda warna HSL. Jadi warna coklat ni sebenarnya adalah pada hue oranye, tapi pada nilai kecerahan dan kepekatan yang rendah. Maksudnya, coklat ni cumalah warna oranye yang gelap. Dia oranye yang tak berapa nak oranye. Tapi coklat ni dia bukanlah semata-mata tu. Sebab coklat adalah satu warna yang kita perlukan konteks baru kita boleh nampak warna tersebut. Macam mana tu? Cuba tengok gambar ni. Yang mana satu oranye, yang mana satu coklat. Sebenarnya kedua-dua warna tersebut adalah sama. Warna petak tu pun sama sebenarnya. Tapi persepsi penglihatan kita warna apa yang kita nampak bergantung kepada bahagian mana yang kita rasa lagi cerah dan bahagian mana yang kita rasa lagi gelap. Dan jom kita buat demonstrasi ni pula. Untuk kesan yang lebih baik, korang kena berada pada satu bilik yang gelap lah. Jadi kalau korang nak tutup lampu tu, bolehlah kita tunggu. Saya sudi tunggu. Tapi kalau awak tak buat pun tak apa, sebab kita biasa je dikecewakan. Jadi dah bersedia. Ini warna oranye kan? Cantik warna oranye ni. Tiadalah oranye ini melainkan ia adalah oranye. Sekarang kita tukar latar belakang daripada hitam menjadi putih. Yang terkejutnya, rupa-rupanya oranye itu adalah sebenarnya coklat. Wah, tanjat boboy. Jadi warna coklat ni dia hanya wujud sebagai sebuah persepsi warna hanya apabila dibandingkan dengan kehadiran kontras warna yang lebih cerah. Kalau latarnya cerah ataupun kita boleh bandingkan dengan sesuatu yang lebih cerah, barulah kita akan nampak warna coklat tersebut. Dan itulah sebab cahaya ni tak ada cahaya berwarna coklat. Sebab untuk dapatkan coklat, kita kena gelapkan cahaya oranye. Tapi cahaya dah memang cerah sebab dia cahaya. Dia cerah. Itulah cahaya. Dan kegelapan pula adalah ketiadaan cahaya. Jadi kita memang tak boleh nak menghasilkan cahaya coklat gelap. Sebab cahaya tak akan boleh gelap. Cahaya adalah cerah. Itu sebab tak ada cahaya coklat. Sebaliknya, warna coklat yang kita nampak contohnya bila kita gabungkan antara cat warna oranye dengan cat warna hitam adalah apabila objek berwarna coklat tersebut menyerap semua warna lain dan memantulkan warna oranye masuk ke dalam mata kita. Dan panjang gelombang oranye tu pula dia tak berapa banyak cahayanya. Dia agak gelap dan malam, maka kita nampaklah dia sebagai warna coklat. Peliknya warna coklat. Tapi mungkin juga kepelikan ni dia muncul sebab bahasa kita. Kalau hijau tu gelap sikit, kita akan panggil hijau gelap ataupun hijau tua. Kalau merah tu gelap, kita akan panggil merah tua. Tapi bila oranye tu gelap, kita akan panggil coklat. Kita wujudkan pula satu nama yang khas bagi oranye gelap ni. Cuma pelik juga ya. Warna coklat ni dia berdasarkan kepada makanan ke? Ataupun makanan tu dia dapat nama daripada warna coklat? Yang mana datang dulu? Jawapannya adalah makanan datang dulu, baru nama warna. Sebab penjajah barat dulu datang ke tanah Melayu dengan memperkenalkan sekali tanaman baru seperti koko. Jadi kemudian makanan dan minuman coklat ini menjadi popular, maka warna coklat dipanggil sempena nama pemiliknya, koko. Akhir sekali soalan untuk anda. Cuba teka, sebelum ia dipanggil coklat, apa nama warna ni? Namanya yang dipanggil oleh nenek moyang kita adalah jingga tua.